Yo, digas lagi om, hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 di gaspol aja. Paut-paut luber. Ribu luber ya di gaspol, gaspol, gaspol. Paut-paut. Paut. Paut. Dewasa. Dewasa ini aja. Ini paut. Paut lagi. Paut lagi, paut. Paut lagi. Paut. Paut lagi. Yo, di gaspol aja, om. Paut, paut. Pautnya luber. Paut, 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 paut. Paut tuh ber, paut, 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 paut.